Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga Malaysia. Saya Amira Rohaiza binti Abdul Jamil, Ketua Unit Pencegahan dan Publicity AADK Daerah Perlis Selatan. Baiklah, pada sesi kali ini kita akan bersama-sama untuk mengetahui sedikit sebanyak program-program yang telah dijalankan di peringkat AADK Daerah Perlis Selatan. Program pendidikan pencegahan merupakan salah satu teras perkhidmatan AADK yang merangkumi empat konsep utama. Yang pertama, kita melaksanakan program pendidikan pencegahan di kalangan keluarga dan seterusnya di kalangan komuniti, di peringkat institusi pendidikan dan juga di tempat kerja. Sebenarnya, program-program pencegahan ini amatlah penting untuk kita laksanakan di peringkat masyarakat agar masyarakat peka dan sentiasa mengetahui keadaan dan permasalahan semasa berkaitan dengan isu-isu dadah. Apabila kita menjalankan program pendidikan pencegahan ini, masyarakat akan lebih memberi kerjasama dan memberi komitmen kepada kita agar kita bersama-sama dapat mengatasi masalah penyalahgunaan dadah seterusnya dapat mencapai sasaran dadah terkawal 2025. Itu AADK Daerah Perlis Selatan telah turun padang dan melaksanakan pelbagai lapisan masyarakat dengan kaedah pelaksanaan yang bersesuaian. Antara program yang telah dilaksanakan ialah memberi latihan kepada pertubuhan bukan kerajaan ataupun NGO. Seterusnya, kita juga memberi latihan kepada pemimpin-pemimpin masyarakat agar mereka ini dapat melaksanakan program di peringkat mereka. Dan pihak AADK juga melaksanakan program walkabout bersama ikon. Ikon ini sangat penting bagi memberi ataupun mengajak orang awam dan juga mengajak komuniti untuk bersama-sama menyertai program AADK. Dan untuk itu, melibatkan ikon ini, kita juga telah melantik ikon muzik agar anak-anak kita sentiasa dekat dengan pihak AADK dan mendapat maklumat yang sepatutnya. Kita telah melaksanakan program muzik semasa program AADK Open Mic. Selain daripada itu, di peringkat institusi pendidikan, kita telah melaksanakan program pintar iaitu program intelek asuhan rohani di peringkat sekolah rendah. Dan di peringkat sekolah menengah pula, kita telah mengadakan Camp Shield iaitu Camp Sayangi Hidup Elak Derita Selamanya. Kita juga sentiasa menyebarkan maklumat-maklumat dengan melaksanakan program-program pameran di tempat-tempat tumpuan dan memberi kerjasama kepada jabatan-jabatan yang menganjurkan program untuk kita hadir melaksanakan pameran dan seterusnya menyampaikan ceramah-ceramah. Diharapkan usaha kita pada masa ini akan membuahkan hasil dan menjadikan keluarga Malaysia ini harmoni dan dijauhi daripada sebarang masalah penyalahgunaan dadah. Lebih baik cegah.